Hello guys, sing tini HD Corporation Market of Haha. Sini bro ni tadi traditional dress lah ni pakai ang. Nadi. Sini terus si market lah terus sini bro ni dress mana? Nadi tinggi nadi. Nawa pakai mana? Agak tu lah. Daya. Dosto nak jadi sini bro ni traditional dress lah dan kalau oleh semua ni pakai. Hai lah hai di. Dan macam-macam sini bro ni dress tunggu. Nah jadi hobi dengan kamu dah lah. Like video subscribe ke di ada senang no. Ubah jero melah. Jadi bro ni dress nak di. Ram ta hindi shop kisyo mana sila. Jambu ram ta. Curang. All tradition dress ni jenis belum hitung luar sila. Nagi walang ngay dikia. Ini ram ta kaka. Ini bok siung habon lah ha. Si ram ta gue.